Gabungan dua syarikat automotif tempatan dijangka membeli 80% saham Darul Aman FC Sendirian Berhad DFC sekaligus bakal menjadikan mereka pemilik Kedah Darul Aman FC KDA FC. Presiden Persatuan Bola Sepak Kedah KFA Muhammad Sanusi Maknur berkata, Go Auto Group dan Fluman Holding Sendirian Berhad akan menubuhkan sebuah syarikat tujuan khas SPV yang akan dimeterai dalam tempoh terdekat. Jelas Muhammad Sanusi, SPV terbabit akan memegang saham majoriti DFC secara konsesi untuk tempoh 5 tahun dan dibenarkan menyambung selama 5 tahun lagi namun tertakluk kepada perjanjian. Pada ketika ini, saham itu dimiliki Menteri Besar Incorporated MBI bernilai RM24 juta. Go Auto mempunyai operasi kilang automotif di Gurun sejak 2015 bagi mengeluarkan kenderaan jenama seperti Havel dan Bockwood dari China serta bas elektrik jenama Go Auto sendiri. Lepas ini kita arahkan KDFC yang dimiliki oleh MBI untuk runding. Saya ingat satu rundingan pun sudah cukup. Orang ni nak jual ya kan? Ada orang nak beli, dia jual ya lah. Tak perlu tunggu lama lah. Dan saya dipahamkan ada di kalangan mereka ini yang telah mempunyai pengalaman dalam tadbiran bola sepak. Pada saingan Liga Super musim 2020, menyaksikan Kedah muncul naib juara sekaligus meraih slot automatik ke Piala AFC 2021.